Assalamualaikum, saya Nur Adila Amani bin Nasrul Hadirah Sky Scape TV PSS SK Apotheker Mohd Terengganu melaporkan tentang Hari Apresiasi SK Apotheker bagi sesi 2023-2024. Bila bertalu rentak di kalbu, hasrat yang tersirat semakin kuburu. Bila bergema laungan gempita, harapan bernyala, nadiku berganda. Gemuruh jiwa, semangat membara. Dari puncak ingin ke angkasa, berkalungkan bintang berkelipan, menyerlah jauh dari yang biasa. Semakin ku buru bila bergema laungan gempita. Dipersilakan ada Muhammad Iskandar Zulkarnain bin Muhammad Syukrami bagi menerima anugerah Doktor Forest Champion sesi 2023-2024. Ke angkasa ada Nur Adlina Sofia binti Azmi. Saya pertamanya tahniahlah kepada SK Apotheker kerana mengadakan program anugerah kepada semua pelajar-pelajar, dan alhamdulillah saya tengok pada hari ini anugerah yang disampaikan meliputi ke semua bidang pemenjadian murid, sukan, akademik, dan sememangnya anugerah ini semoleknya diadakanlah setiap tahun untuk meraihkan kejayaan murid-murid kita dalam segala bidang. Jadi tahniah sekali lagi kepada SK Apotheker. Okey, soalan yang kedua, apakah harapan tuan kepada semua murid SK Apotheker bagi masa akan datang? Okey, harapan saya kepada SK Apotheker untuk masa akan datang ialah saya berharap supaya murid-murid SK Apotheker akan lebih bersaing untuk mendapat anugerah yang telah ditawarkan oleh pihak sekolah. Dengan adanya anugerah yang pelbagai ini, ia boleh memberi rangsangan, motivasi supaya masing-masing hendakkan kejayaan, supaya mereka mendapat kejayaan yang apa yang diingini. Jadi ia boleh menjadi perangsang kepada semua murid-murid di Sekolah Air Putih ini. Itulah harapan saya. Okey, terima kasih tuan. Okey, sama-sama. Sekian saya melaporkan dari Sky Scape TV PSS Penerajuan Wacana Berinformasi.